Tak padah mengisi minyak kereta ketika enjin kenderaan masih hidup, seorang lelaki melecur pada tangan dan kaki akibat disambar api di sebuah stesen minyak di Sri Kembangan, Selangor. Kereta mangsa terbakar. Menurut penolong pengarah operasi bomba Selangor, Hafizah Muhammad Nur, kejadian dipercayai berlaku kira-kira jam 8 malam semalam. Ketika tiba di lokasi kejadian, pihaknya mendapati sebuah kereta mewah telah terbakar berhampiran sebuah pam petrol di stesen minyak berkenaan. Kebakaran melibatkan 10% pada pintu sebelah kanan belakang kereta serta 30% pada permukaan pam minyak. Mangsa Gan Shuh Long, 31 tahun, melecur pada bahagian tangan dan kaki, dihantar ke Hospital Serdang untuk rawatan lanjut.